Adakah undang-undang di negara ini benar-benar sama untuk semua? Mengapa satu pengampunan diterima tanpa soal, tetapi satu lagi ditolak di mahkamah? Dan lebih penting, adakah keputusan ini akan membuka persoalan besar tentang kuasa raja-raja Melayu dalam sistem perlembagaan kita? Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat. Tempat isu jadi bualan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kenyataan yang dibuat oleh ahli parlimen Pasir Gudang, Hasan Abdul Karim, susulan keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak semakan kehakiman Datuk Seri Najib Razak telah mencetuskan gelombang perbincangan besar dalam kalangan rakyat. Ini bukan lagi sekadar soal Najib atau Anwar. Tetapi, persoalan tentang prinsip keadilan, kuasa perlembagaan, dan keluhuran institusi raja-raja Melayu, saudara-saudara yang dihormati, Hasan menegaskan bahwa titah Adendum yang didakwa membenarkan Najib menjalani baki hukuman secara tahanan rumah bukanlah satu pembebasan mutlak. Ia hanyalah bentuk peringanan hukuman. Selaras dengan kuasa pengampunan yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan, namun keputusan mahkamah yang menolak titah tersebut dilihat oleh Hasan sebagai satu pentafsiran yang terlalu ketat dan berpotensi mengecilkan ruang budi bicara yang di-Pertuan Agung. Hadirin yang budiman, persoalan menjadi lebih sensitif apabila Hasan membandingkan situasi ini dengan pengampunan penuh yang diberikan kepada Anwar Ibrahim pada tahun 2018. Ketika itu, Anwar dibebaskan sepenuhnya walaupun masih berbaki tempo hukuman penjara. Semua cabaran undang-undang terhadap pengampunan tersebut telah ditolak dari Mahkamah Tinggi hingga ke Mahkamah Persekutuan. Rakan-rakan penonton, maka, lahirlah persoalan yang kini bermain di minda rakyat. Mengapa Anwar boleh? Najib tidak. Adakah ini kerana perbezaan prosedur, atau adakah kerana perubahan landscape politik dan tafsiran undang-undang mengikut konteks semasa? Saudara-saudara sekalian, Mahkamah Tinggi menegaskan bahwa titah Adendum Najib. Tidak dibincangkan atau diputuskan dalam mesyuarat lembaga pengampunan wilayah persekutuan ke-61. Dari sudut undang-undang, ini membawa implikasi besar kerana sebarang pengampunan perlu melalui saluran yang jelas dan sah. Namun dari sudut politik dan persepsi rakyat, keputusan ini dilihat sebagai tidak konsisten dengan kes terdahulu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Najib Razak yang disabitkan menyeleweng RM42 juta dana SRC International Sendirian Berhad telah menjalani hukuman sejak Ogos 2022. Hukuman asal 12 tahun penjara dan denda RM210 juta telah dikurangkan kepada 6 tahun dan RM50 juta melalui keputusan lembaga pengampunan. Namun, usaha untuk menjalani baki hukuman di rumah kini disekat. Saudara-saudara yang dihormati, Hasan menegaskan bahawa isu ini perlu dirujuk ke Mahkamah Rayuan bagi mengelakkan ia menjadi presiden berbahaya yang melemahkan kuasa Raja-Raja Melayu. Dalam konteks sejarah, institusi Raja telah wujud jauh sebelum perlembagaan dan kuasa pengampunan adalah sebahagian daripada kontrak sosial dalam pembentukan negara ini. Hadirin yang budiman, Di sinilah arena rakyat ingin menegaskan satu perkara penting: ulasan ini tidak bertujuan mempertahankan mana-mana individu, sama ada Najib atau Anwar. Isu sebenar ialah konsistensi sistem, kejelasan tafsiran perlembagaan, dan keyakinan rakyat terhadap keadilan negara. Rakan-rakan penonton, apabila keputusan undang-undang dilihat, tidak selari dengan kes terdahulu ruang spekulasi akan terbuka luas. Dan dalam demokrasi, persepsi rakyat sama penting dengan keputusan itu sendiri. Jika tidak ditangani dengan berhati-hati, ia boleh menghakis kepercayaan terhadap institusi kehakiman dan derajat berperlembagaan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, satu dimensi penting yang wajar diberi perhatian ialah kesan keputusan ini terhadap persepsi rakyat terhadap prinsip equality before the law. Dalam sistem demokrasi berperlembagaan, bukan sahaja keputusan mahkamah perlu adil, tetapi ia juga mesti kelihatan adil di mata masyarakat. Apabila wujud perbandingan jelas antara dua kes berprofil tinggi walaupun berbeza konteks dan prosedur, persepsi ketidakselarasan akan sentiasa timbul dan sukar dielakkan. Saudara-saudara yang dihormati, isu ini juga mendedahkan jurang kefahaman awam antara konsep pengampunan penuh, pengurangan hukuman dan peringanan pelaksanaan hukuman. Ramai rakyat melihat semuanya sebagai satu pakej yang sama, sedangkan dari sudut undang-undang, setiap istilah membawa implikasi perlembagaan yang berbeza. Kekeliruan inilah yang menjadikan perdebatan semakin emosional dan mudah dipolitikan oleh pelbagai pihak berkepentingan. Hadirin yang budiman, dalam konteks institusi raja-raja Melayu pula, perbahasan ini membuka semula persoalan lama tentang sejauh mana kuasa prerogatif raja boleh ditafsir dan dicabar oleh badan kehakiman. Di satu sisi, mahkamah berperanan menjaga keluhuran perlembagaan, di sisi lain Raja-raja Melayu merupakan simbol kesinambungan sejarah dan kedaulatan negara. Apabila dua institusi ini dilihat seolah-olah bertembung, kebimbangan rakyat adalah sesuatu yang wajar difahami. Rakan-rakan penonton, tambahan pula, keputusan ini berlaku dalam suasana politik yang masih belum benar-benar stabil. Setiap keputusan undang-undang berprofil tinggi kini bukan sekadar dibaca sebagai keputusan hukum, tetapi turut ditafsir sebagai isyarat politik. Inilah cabaran besar sistem demokrasi modern apabila garis antara undang-undang dan politik semakin nipis di mata rakyat walaupun secara prinsipnya kedua-duanya terpisah. Saudara-saudara sekalian, akhirnya persoalan paling besar bukanlah siapa yang menang atau kalah dalam kes ini, tetapi sama ada sistem negara kita mampu mengekalkan keyakinan awam dalam jangka panjang. Selagi penjelasan menyeluruh tidak difahami rakyat, selagi itu perdebatan akan berterusan, dan selagi perdebatan ini hidup, ia akan terus menjadi bahan bualan, bukan sahaja di mahkamah atau parlimen, tetapi di kedai kopi. Media sosial dan hati rakyat biasa. Jadi, persoalannya kini, adakah keputusan ini benar-benar muktamad atau masih ada ruang pembetulan melalui rayuan? Dan pada pandangan Anda, adakah keadilan di negara ini masih dilihat konsisten oleh mata rakyat? Kongsikan pandangan Anda di ruangan komen. Dan jika Anda mau terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bulan rakyat. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih karena sentiasa bersama. Arena rakyat, tempat isu jadi bualan.